Salam sejahtera dan semoga anda sihat walafiat. Nama saya Bernard Francis, seorang peguam. Kali ini saya akan berkongsi dengan anda apakah yang anda perlu tahu berkenaan dengan permohonan jamin. Jom. Tips yang pertama ingin saya kongsikan di sini adalah sama ada kesalahan yang kamu telah dituduh itu Yang pertama boleh dijamin Atau yang kedua tidak boleh dijamin Atau yang ketiga langsung tidak boleh dijamin Apa yang saya maksudkan di sini adalah Terdapat kesalahan-kesalahan di bawah kanun kesiksaan Di mana kesalahan yang dilakukan itu boleh dijamin Dan mahkamah harus dan seharusnya memberikan jaminan kecuali dalam keadaan di mana kamu mengganggu gugat ketenteraman awam. Alasan tersebut adalah sukar dipakai oleh pihak pendakwaan untuk menafikan jaminan ke atas kamu. Bagi keadaan yang kedua ketiga terlebih dahulu ialah kes-kes yang langsung tidak boleh dijamin. Inilah adalah kesalahan-kesalahan yang membawa hukuman gantung sampai mati. Jadi, kes-kes ini adalah di Mahkamah Tinggi dan pada kebiasaannya jamin tidak akan diberikan. Bagi kes-kes di mana jamin tak boleh diberikan, mahkamah mempunyai budi bicara untuk membenarkan jaminan. Pada kebiasaannya jaminan ini akan dibenarkan dengan syarat-syarat tertentu. Ada juga dalam keadaan di mana kamu dituduh di atas satu kesalahan yang sangat serius, seperti contoh 200 pertuduhan rogol, kes rogol ke atas kamu. Maka mahkamah boleh dan mempunyai budi bicara untuk tidak membenarkan jaminan. Tips yang seterusnya adalah semasa permohonan jaminan dibuat, kamu perlu memberitahu kepada peguam kamu atau kalau kamu mewakili diri sendiri bahawa kamu ada apa-apa masalah kesihatan, ada apa-apa tanggungan dan juga pekerjaan kamu kepada mahkamah dan tahap kemampuan keluarga untuk menjamin kamu. Faktor-faktor ini adalah faktor-faktor yang akan dipertimbangkan oleh mahkamah semasa memberikan jaminan dan juga melihat kepada sekiranya terdapat apa-apa syarat yang akan dikenakan oleh mahkamah atas cadangan daripada pihak pendakwaan. Pada kebiasaannya, perkara-perkara ini akan membantu mengurangkan beban wang jaminan ke atas kamu. Tips yang kedua adalah uh, berkenaan dengan penjamin-penjamin. Uh, saya nasihati dan uh, berkongsi dengan anda pada kebiasaannya mahkamah akan meminta ahli keluarga dan uh, seorang yang lebih tua daripada anda untuk menjadi seorang penjamin. Ini kerana untuk memastikan kehadiran kamu ke mahkamah semasa perbicaraan. Club. Dan untuk penjamin-penjamin ini Tip yang pertama Ialah mereka tidak boleh ada blacklist di uh, bank ya? Sekiranya mereka mempunyai blacklist di bank Kamu akan diminta untuk menukar penjamin kamu Kerana akaun bank tidak boleh dibuka Untuk memasukkan duit jamin Dan yang kedua adalah bahawa penjamin-penjamin ini sila memastikan bahawa kad pengenalan anda, chip di dalam kad pengenalan anda boleh dipakai dan dibaca oleh sistem-sistem yang digunakan oleh pihak bank. Kerana sekiranya tidak dapat dibaca juga akan menimbulkan satu masalah kerumitan untuk mempercepatkan proses jaminan. Ya. Tip yang seterusnya adalah untuk penjamin penjamin saya ingin berkongsi dengan anda bahawa apabila kamu menjamin seseorang itu kamu uh, akan disuruh untuk menandatangani satu terma-terma uh, dan syarat di mahkamah terma-terma dan syarat tersebut akan dimaklumkan kepada anda oleh pendaftar mahkamah di mana kamu diwajibkan untuk memastikan kehadiran orang yang kamu telah jamin. Sekiranya kamu tidak dapat menjamin kehadiran uh, orang yang kamu jamin itu, uh, kamu boleh membuat permohonan di mahkamah untuk menarik balik jaminan kamu. Sekiranya kamu tidak dapat uh, melaksanakan tanggungjawab kamu dan terdapat satu situasi di mana orang yang dijamin itu tidak hadir ke mahkamah, dan telah atau mungkin lari jamin. Apa yang akan berlaku ialah mahkamah akan lucut hakkan wang yang kamu telah jamin dan besar kemungkinan satu hari nanti apabila kamu ingin menjamin seorang lagi kamu tidak boleh berbuat demikian. Ini kerana kamu pada pandangan mahkamah merupakan seorang yang tidak bertanggungjawab. Jadi semasa jamin Pastikan orang yang menjamin dan kamu yang menjamin orang yang dijamin itu adalah orang yang bertanggungjawab. Ini akan memudahkan proses perbicaraan di mahkamah. Sekiranya orang yang kamu telah jamin tidak dapat dihubungi atau tidak uh, telah yang kita panggil lari jamin, mahkamah akan mengadakan satu perbicaraan untuk tunjuk sebab dan dalam situasi ini kamu sebagai penjamin perlu memberitahu mahkamah mengapa kamu tidak dapat menjamin kehadiran orang yang kamu jamin dan sekiranya mahkamah menerima alasan kamu mahkamah boleh ya memulangkan wang jaminan kamu atau kedua- sekiranya tidak diterima jawapan kamu mahkamah akan lucuk hakkan wang kamu sebagai seorang penjamin tip yang keenam adalah wang jaminan kamu hanya boleh uh, diambil balik atau dipulangkan oleh mahkamah setelah selesai kes di mahkamah tersebut pada kebiasaannya uh, hakim atau magistrate akan memberikan satu keputusan dan selepas itu menyatakan dan wang jaminan dipulangkan kepada penjamin. So, apabila hakim atau magistrat membuat arahan tersebut, barulah kamu boleh mengambil balik wang jaminan kamu. Dan semasa ingin mengambil wang jaminan kamu, kamu perlu membawa surat-surat yang kamu telah tanda tangan dan disimpan oleh kamu yang telah diberikan oleh mahkamah. Tanpa surat-surat itu adalah sukar dan mengambil masa untuk mencari fail dan buku jaminan kamu. Terima kasih kerana menonton dan saya berharap video ini dapat membantu anda yang menghadapi masalah-masalah permohonan jamin di mahkamah dan juga dapat mempercepatkan proses jaminan di mahkamah. Sekiranya anda mendapati video ini Uh, amat uh, memberikan satu pengetahuan kepada kamu sila subscribe sila tekan loceng dan berikan apa-apa komen untuk apa-apa video yang akan datang untuk saya sediakan terima kasih